livre azul. Hello. Alhamdulillah. Isa yang kenya cha. Aka itu sana. Ana. Bising. Aku senangnya nak karaoke. Uya hujan tak sampai. Uya hujan tak sampai. Alhamdulillah hujan tak sampai. Angat tak nak. Kalian berhasil. Jom. Kita tarak ke? Kejap. Musim. Okay, tangkap gambar cepat, tangkap gambar. Okay. Guys. Yo. Sini kaki terbuat dekat mak. Kita nak buat dekat mak. Tak boleh, bosku. Kita nak buat dekat mak. Lepak lah, bosku. Lepak lah, bosku. Mama, bosku. Anak. Anak.